السلام عليكم. السلام. العادي أبغاني من الحياة. Thank you.
Beli terasi mana apa jam? Terasi ni, terasi. Sehat-sehat cah, kata ikan yang kosong. Andik waktu sebelah kita ni coba cakap ikan ni ramai kan. Sehat-sehat cah, kata kami ada kan kata sejuk. Lá eu tenho retom deslaca? Não, embaixo tem. طلع ما مكلش صحوش عاد ديش بني يشوفون
انا عندي